What's up guys, welcome to my video. Hari ni kita nak tengok postpaid daripada Celcom. Tapi postpaid bukan yang normal postpaid tu tau. Dia postpaid expect XP Lite. Eh susahnya sebut postpaid XP Lite. Salah sebut lagi, postpaid XP Lite. Haa baru betul, daripada expects. So apa tunggu lagi, jom kita tengok. Aku buka kat PC. Okay, ini dia daripada website Celcom. Korang buka je, korang search je, tulis je expect. Salah sebut lagi, expect postpaid XP Lite. Ha, korang buka kat Google, cari je. Okay, sign up XP Lite postpaid 1GB monthly high speed internet. Mak, banyak gila 1GB. Mana cukup bro? Okay, kita tengok dulu XP postpaid Lite. Unlimited call to all network RM28. Dan dia kena ada size up. Tapi actually RM28 ni kalau pakai just for call je, berbaloi juga kan, tak guna internet. Okay, kita buat size up sikit. Lpass, Mpass. Mpass ada 7GB high speed internet, unlimited YouTube. Nice. Free 1 jam. Okay, free 1 jam setiap hari. Apa maksud dia ultra hour pass ni? 1 jam 1GB ke 2GB ke 2GB ke 3GB atau unlimited internet RM10 sebulan. Okay, nice. Now Lpass 15GB high speed internet, unlimited HD YouTube. Lagi best. Free 1 jam ultra hour pass. 1 jam pass lagi RM30 sebulan. So step ketiga dia ada gear up. Kalau korang nak tambah phone ke apa ke ni, tambah je lah sebulan berapa ringgit kan. Tapi aku tak pasti untuk korang daftar ni siap phone, korang kena bayar berapa. Mungkin korang kena maintain bill sebanyak kurang-kurang 6 hingga 8 bulan. Dan aku dapat tahu yang kalau korang nak pakai Celcom ni kena pakai credit card. Oh my god. Cuba korang datang ke center. Kak, saya ada debit card je. Boleh tak? Okay, let's say kita ambil handphone free Vivo Y Suku. Ini bukan Y Suku, ini Y11. Y tak berapa nak suku. Harga handphone ni pun bawah 1000 kan. Okay, 16GB internet, unlimited HD YouTube. Kita ambil XP Lite dan Lpass RM30. Total RM58. Campurkan Vivo Y tak berapa nak suku yang free ni. Bulan-bulan tak ada bayar apa-apa lagi kan. Ultra Hour Pass. Oh, kejap. Ini dia Ultra Hour Pass. Okay. Dia ada 1 Hour Ultra Pass. Okay. Kalau korang pakai plan ni, korang dapat ni lah. Unlimited internet selama 1 jam RM1. Kalau tak, korang kena bayar RM1 tau. Tapi dia bagi free untuk setiap plan yang korang ambil ni, Mpass atau Lpass. Setiap hari dia bagi free 1 jam. Wah, nice. Unlimited internet. Ni, ui, banyak shoot. Ada, RM3. 3 ringgit. 3 jam RM2. 3 jam RM2. Unlimited. Boleh percaya ke unlimited internet? Ada FUP ke tak? Kadang tak boleh percaya juga telco sekarang ni. Aku dah tak boleh nak percaya lah. Dia orang dengan ahli politik sama je telco ni sekarang. Unlimited internet 12 jam RM5. Okay, 1 hari RM8. Oh, nampak nice ni. Kalau betul lah 1 hari RM8, betul-betul unlimited, aku rasa plan ni boleh pakai lah. Memang nice gila. So mungkin one day kalau korang ada nak download something yang betul-betul besar, contoh game PC kan, lepas tu korang berada kat line 4G, korang test speed memang laju gila, entah je RM8 satu hari ni, download game banyak-banyak sampai bengkak. Lepas tu bawah ni ada add-on. Add-on video. Okay, video RM20, 15GB. Mahal sikit lah video. Memang tak berbaloi. Daripada kau add-on video, baik kau add-on ni unlimited internet ni. Aduh. Okay, add-on untuk game pula. Game satu. Woi, seriously, add-on ni tak diperlukan selagi ada benda ni. Ni Ultra Hour Pass ni, unlimited social RM5. Ini memang boleh beli. Ini menarik. Unlimited Facebook, kau bayar RM5. Kau dapat high speed untuk Facebook lah. Kira kalau kota dah habis, untuk buka Facebook tu laju lah. Instagram pun ada unlimited late night. Wah, ini, alamak, tertekan pula. Ini pun berguna juga. Okay, kita tengok. Add-on internet RM20, RM40, RM80. Ini cik pasal RM40, 12GB. Okay lah, boleh lah, boleh terima lah. Harga dia tak mahal sangat. Music monthly RM3. Korang layan Spotify, okay. Jugak, memang patut lah ambil. Okay, dari keseluruhannya, bagi aku unlimited social ni sangat-sangat berguna.
Especially kalau korang guna Facebook, Instagram, WhatsApp, WeChat ni tak berapa sangat lah. Dua benda ni lah. Instagram, Facebook dan tambahan lagi unlimited late night. Tengah-tengah malam. 1 pagi sampai 7. 7 pagi ke 7 petang? Biar betul. Oh, lama juga. Okay. Then, kita tengok balik semula. RM28 campur RM30. Total RM58. Dan kita ambil handphone. Itu pun kalau korang memang dah lama pakai postpaid, mungkin baru dapat pakai benda ni. Package dengan phone sekali. Dan kemudian korang kena kontrak tau 2 tahun macam biasa. Ambil handphone, kontrak 2 tahun. Dan ini adalah masterpiece untuk plan ni. Okay. Korang pakai plan ni, benda ni sangat berguna. Memang nampak mahal jugalah. Tak, actually aku rasa tak mahal. Ini memang tak mahal. Ini memang sangat-sangat berbaloi. Unlimited internet dia cakap. Tapi kalau tak unlimited, ianya tak berbaloi. Okay guys, memang nice gila Ultra Hour Pass ni. Okay, itu saja untuk Celcom Xpax Postpaid. Okay guys, pendapat aku untuk korang yang nak pakai plan ni memang sangat-sangat bagus jugalah. Boleh pakai, memang boleh pakai. Especially kalau korang ada satu bulan tu, ada tempoh 2-3 kali mungkin korang kaki download, nak download satu yang something heavy, korang boleh gunakan untuk beli Ultra Hour Pass. 1 jam RM1. Ada yang lagi mahal tu, korang boleh nilai sendiri, korang boleh tengok sendiri berbaloi untuk korang pakai atau tak. So guys, apa pendapat korang dengan Celcom Postpaid Xpax Postpaid XP Lite? Ya Allah, susah betul nak sebut. Macam, okay tak? Consider to subscribe, like kalau suka, share kalau guna. See you guys on my next video. Bye.